Baiklah, tadi berlangsungnya penganugerahan daripada Sri Baginda Yang Tuan Agong untuk dua tokoh pada tahun ini yang melibatkan Profesor Abdul Munir Yaakob dan juga Syekh dari Mufti dari India. Dan saya bersama dengan Ustaz Zakaria Osman, Ketua Unit Komunikasi JAKIM, untuk berkongsi tentang kemanisan anugerah ini. Mungkin siapa Ustaz komen sikit bagaimana dengan penganugerahan yang berlangsung sebentar tadi yang mengangkat tokoh-tokoh yang hebat dalam dunia keilmuan dan Islam. Tahun ini kita mendapat pencalonan daripada individu-individu ataupun tokoh-tokoh dari dalam negara, lebih daripada 100 pencalonan. Setelah disemak, disaring, akhirnya tokoh tempatan dalam negara kita diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong adalah Yang Berbahagia Datuk Dr. Abdul Munir bin Yaakob, mantan Ketua Pengarah IKIM, yang juga merupakan tokoh undang-undang terkemuka tanah air. Itu tokoh dalam negara. Dan kita juga ada tokoh luar negara seperti yang diumumkan sebentar tadi, Al-Allamah Syekh Abu Bakar Ahmad, Grand Mufti of India ataupun Mufti Besar Kerajaan India, yang telah pun diperkenankan dan alhamdulillah diterbangkan khas untuk datang menerima penganugerahan pada tahun ini. Kedua-dua mereka ini mempunyai sumbangan yang signifikan kepada pembangunan umat Islam, khususnya di tempat masing-masing, dan secara umumnya sumbangan yang begitu besar untuk ummah seluruh dunia. Dan kita berdepan di zaman media sosial ni kan, yang mana mungkin ada setengah pihak yang kadang-kadang memikirkan soal dosa pahala, terlalu memikirkan konten ya. Jadi macam mana kita perlu angkat nilai perpaduan ini yang berteraskan kepada akhlak dan juga mungkin jasa yang mulia untuk kita damaikan masyarakat yang berbilang kaum, berbilang agama, sebab kita perlu menggerakkan ke arah itu, Ustaz. Ayuh kita menyeru kepada semua kaum, semua agama, semua bangsa, khususnya rakyat di negara kita ini, untuk kita menelusuri teladan ataupun pengajaran daripada peristiwa ibrah daripada hijrah Nabi SAW yang berhijrah daripada Mekah ke Yasrib ataupun Madinah. Bagaimana baginda Nabi telah pun memperkenalkan adab, tata tusila dalam mempersaudarakan kaum Aus dan Khazraj yang telah bergaduh, berperang selama beratus-ratus tahun, dan bagaimana kaum Ansar dapat menerima penghijrahan kaum Muhajirin daripada Mekah, yang akhirnya inilah ciri-ciri madani yang kita inginkan, yang kita harapkan agar tersebar luas dalam kalangan masyarakat di negara kita. Dan juga kita melihat sebelum kita pergi ke tahap yang lebih tinggi yang melibatkan masyarakatnya, juga penting kepada ibu bapa sebagai ketua keluarga untuk membina trust di rumah. Madrasah itu bermula di rumah, yang mana perlu didik dengan kebaikan yang sebegini, memahami perpaduan dan tidak kita mungkin indoktrinasi dengan perkara yang negatif. Ya, betul. Saya bersetuju dengan apa yang diperkatakan oleh Ahmad Fitri itu tadi, adalah trust kepada pembangunan akhlak, pembangunan saksiah seseorang individu itu tidak perlu lahir sejak daripada kecil kan. Sebab itu Islam mengajar kita bila lahir saja daripada perut seorang ibu, kita diazankan sebagai memantapkan trust ataupun asas akidah. Kerana inilah yang dibuat oleh Nabi SAW. Sebelum berhijrah, Nabi telah pun menanam keimanan, kekuatan akidah, ketakwaan kepada yang nak berhijrah. Begitu juga kepada kaum yang ada di Madinah, itu diberikan sedikit asas kepada akidah. Akhirnya akidah itulah yang akhirnya yang akan membawa kepada kefahaman pentingnya nilai perpaduan itu. Dan sekarang ini di belakang bermula persembahan yang mengangkat tema yang cukup unik dan hebat, yang mana mencerminkan bangsa yang progresif, yang madani, yang dapat menghirup makna perpaduan dalam usaha untuk kita kembangkan lagi masyarakat ke peringkat yang lebih tinggi, berteraskan iman dan takwa. Terima kasih Ustaz berkongsi penghargaan kepada tokoh dan juga mungkin meniup inspirasi untuk menjadi masyarakat yang berbudi, penyayang dan paling penting madani sepanjang zaman. Dan kita akan terus bersama di Malaysia nanti, terus kembali ke sini untuk liputan yang berikutnya di Hamparan Ilmu Ma'al Hijrah.